Anak batuk berkahak, tak perlu ambil ubat, tak perlu ambil nap. Hanya menggunakan minyak herba asma sahaja boleh membantu mengeluarkan kahak kanak-kanak. Tahu macam mana? Jom tengok video ni. Air dan kanak-kanak boleh mengeluarkan kahak sebanyak ini dengan bantuan tepukan percussion dan juga urutai. Tahukah mami-mami, tepukan percussion dapat melongkahkan kahak-kahak degil dan dari tindak balas tepukan percussion ini dapat membuat bayi anda mengeluarkan kahak melalui muntah. Bantuan daripada minyak herba asma juga dapat mencairkan kahak-kahak pekat yang menutupi saluran pernafasan bayi anda. Bayi atau kanak-kanak 5 tahun yang ke bawah tidak pandai bertindak seperti meludah, menghembus ingus dan disebabkan itulah mereka akan mengalami batuk berkahak yang berpanjangan. Mami-mami jelas tak? Kalau jelas, cepat-cepat dapatkan minyak herba asma sekarang, tekan link di bawah.